Okey, hari ni kita makan apam balik. Okey, jom aku nak order apam balik Danish. Okey, Haji. Biasa satu. Ni agak-agak dia. Peanut butter satu. Strawberry lah satu. Tak rasa. Okey dah, jom kita balik makan. Okey. Okey, assalamualaikum. Hari ni papa di macam video yang awal tadi. Papa Lee ada beli apam balik. Apam balik tu favorite papa Lee, apam balik Danish. Lokasi Simpang Lawin dan luar Kuala Kangsar Lenggong. Okey, jom kita saksikan. Papa dia ada beli 3 tadi. Nampaknya punya 2. Satu dah kena custom. Tak apa. Kita makan je yang mana ada. So, di sini kita untuk promosi gerai sama. Sambil itu kita buat mukbang. Yang belum pernah beli apam balik Danish, boleh tengok. Okay, ini apam balik origin ya. Klasik. Okey. Kita tengok. Kacang banyak. Jagung pun banyak. Okey, yang ni favorite. My favorite. Apa bari? Peanut butter. Okey, boleh tengok. Meleleh, panas lagi. Okey, jom kita keluarkan. Yang strawberry tadi nampak yang strawberry dah ada kena custom dengan orang rumah. Tak apa, kita makan dua je. Kita promosi gerai apam balik, apam balik Danish. Alright, nampak ada meleleh. Jom kita mula. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fi ma razaqtana wa qina azaban. Amin. Okey. Yang teringin nak makan apam balik Danish, yang nak balik ke Lenggong, Gerik, Kuala Kangsar, Taiping ataupun ke utara, keluar tol Kuala Kangsar, laluan ke Lenggong, tepi BHP. Okey guys. Kita makan dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Baik. Cepat makan. Kita boleh tengok dalam ni. Ni yang biasa, klasik. Ni yang ni peanut butter. Makan peanut butter pula. Hmm.
Yang original klasik ni RM3. Peanut butter ni RM5. Dia punya tepung dia tak tebal, tak nipis, lembut. Okay, baik. Sambil menonton, jangan lupa subscribe. Like, komen serta share. Thank you. Banyak kacang.
Keluar.